Tak, tadi dia Askira reset bunyi Askira lah. Yeah, okay, lucky. Janganlah kacau. Tengok kain dah mati lah. Kain dah mati lah. Kain dah mati lah. Mati lah. Mati lah kau. Ayah, ada orang ngamil. Hai, hai. Mati lah kau. Siapa kat saudara tu? Dalar. Kita main dengan kawan. Aw, aw, aw. Hei, selamat datang. Anar, ni mian, ya menar.
champion summer corner coach champion summer dark corner coach champion summer dark Let's go, guys. Let go. Just let me know. So, why you mean? What the hell? No, what the hell? So, it's your head, little. So, what you be? What are you doing, Buster? Jump, Buster. Buster, kita keluar dari dunia ini. Nanti cousin annoying dia tu tiba-tiba datang. Tak tahu datang dari mana. Tinggi tu aku. Okay. Siapa kesan? Entar akan pergi keluar. Dia cousin annoying dia tu main seseorang. Tapi cousin annoying dia tu boleh nampar. Tak apa, don't worry lah. Kita dari kita akan sampai. Kita akan bermain lah. Kawan saya cakap, best friend saya cakap, cousin annoying dia tu kan become maker. Kawan saya Weh, tolong. Weh, tolong guys. Tolong. Jangan asmara. Alamar. Kawan. Macam mana ni? Nak join balik ni? Tak boleh sampai. Sampai kita masuk balik. Masuk balon. Untuk memang macam ni. Tapi kalau kena boleh lagi cakap. Jadi saya malas. Saya memang cakap macam ni. Ada art depan dia. Saya nak join kawan saya balik. Nak join kawan saya balik. Cepatlah kan, tak ikut dong. Join ni dia tengah main boyfriend. Kita join lah, buat pelagar dan lepaskan muka. Jangan bangga pun lah. Korang nak part
chúng ta nhớ rau kia bài.